Jika menziarahi kubur para anbiya itu merupakan satu perkara yang baik, sudah tentu baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah manusia yang pertama yang akan menghidupkan upacara menziarahi kubur para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Khusyuk, hilangnya khusyuk merupakan tanda bahawa hati telah kehilangan kehidupan dan juga pedoman. Walaupun kita nampak kita macam ada pedoman, kita macam ada pegangan, tapi kekhusyukan itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Semakin kita solat, semakin kita jauh daripada Allah Azza wa Jal. Semakin kita solat, makin kuat kita dengan menghidupkan upacara-upacara di kubur. Malam ni di kubur Syekh ni, malam esok di kubur Syekh ni, malam ketiga kubur Syekh ni, kemudian minggu depan ada hol di kubur Syekh ni, bulan depan ada hol di kubur Syekh ni. Sambung. Aktiviti diteruskan hanya dengan banyak menghidupkan dan juga menjadikan kubur sebagai tempat ibadah dan menjadikan perantaraan tawassul, istighasah dan istilah yang pelbagai untuk kita jadikan ia sebagai hujjah bagi kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Quran jelas menunjukkan kepada kita perkataan musyrikin Quraisy, dia menyatakan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Kami tidak mendekatkan diri kepada berhala-berhala ini wahai Muhammad, melainkan adalah bertujuan untuk mendekatkan kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita juga hari ini mengatakan yang demikian. Kita menziarahi kubur orang-orang saleh, kita menziarahi kubur wali-wali Allah Subhanahu wa taala contohnya, sekononnya, dan kita pun tak tahu adakah dia wali ataupun tak wali. Siapakah yang mengetahui akan kewalian seseorang melainkan Allah Azza wa Jal. Kita mengatakan kita mendekatinya, kita menziarahinya, kita melaziminya, kita baca Quran di hadapannya, kita berdoa di hadapannya, melainkan kami tak sembah kubur tersebut, melainkan kami menjadikan kubur tersebut sebagai perantaraan untuk kami mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, Allah Subhanahu wa taala menghilangkan kekhusyukan dalam kehidupan kita. Allah Subhanahu wa taala menghilangkan seri dalam akidah kita terhadap Allah Azza wa Jal, sedangkan ia merupakan perkara yang sangat ditentang oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika menziarahi kubur para anbiya itu merupakan satu perkara yang baik, sudah tentu baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah manusia yang pertama yang akan menghidupkan upacara menziarahi kubur para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Takkan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada lagi catatan-catatan berkaitan dengan kubur para anbiya? Kalau hari ini pun orang mendakwa ini kubur Nabi Allah Hud, ini kubur Nabi Allah Saleh, ini kubur Nabi Allah Daniel, ini kubur Nabi Allah Ibrahim, ini kubur sekian, ini kubur sekian, ini kubur Nabi Allah Saleh. Kalau hari ini manusia yang hidup 1400 tahun selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun masih mendakwa dan yakin akan kubur-kubur para anbiya tersebut, takkan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada catatan yang demikian? Tak sampai maklumat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan keberadaan kubur-kubur para anbiya tersebut? Jika melazimi ziarah kubur, duduk di hadapannya beribadah, baca Quran, khatam Quran di hadapannya adalah perkara yang baik, tentulah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mustahil ada pada baginda sifat al-kitman, menyembunyikan kebaikan yang datang daripada Allah Azza wa Jal. Mustahil Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyampaikan dan tidak meninggalkan upacara tersebut kepada umatnya. Jika ia baik kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersifat dengan tabligh, menyampaikan, mustahil Nabi menyembunyikan. Jika ada kebaikan sudah pasti akan disampaikan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika baik penemuan kubur Nabi Allah Daniel pada zaman Umar Al-Khattab, yang pada permulaannya diketahui diletak tanda dengan sebagainya, dan kemudian orang-orang semula mendatangi. Ada yang mula dah ambil tanah, ada yang dah mula sujud, ada yang dah mula mencium kubur Nabi Allah Daniel.
dan semakin hari Umar melihat upacara dan orang-orang yang mendatangi kubur itu semakin hari semakin meriah. Akhirnya Umar memerintahkan agar kubur Nabi Allah Daniel itu dipindahkan, dikorek 12 liang lahat dan disembunyikan kubur Nabi Allah Daniel dalam salah satu daripada 12 liang lahat tadi. Tujuannya untuk apa tuan-tuan? Tujuannya untuk menghilangkan keraguan dan memberikan kekeliruan kepada manusia pada hari tersebut. Umat pada saat tersebut tak tahu nak pergi kubur Nabi Allah Daniel yang mana, sebab semua sedia maklum kubur Nabi Allah Daniel yang asal telah pun dikorek dan jasad Nabi Allah Daniel telah pun dipindahkan dengan perintah Al-Amirul Mukminin Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, kalau perkara itu baik, Umar yang antara yang kedua selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan memeriahkan kubur tersebut, dia akan ikat bata, dia akan buat kubah, dia akan buat kubah emas dan akan memperelokkan kubur tersebut untuk menunjukkan inilah kubur Nabi Allah Daniel, dan akan dibenarkan dilakukan hal yang demikian dalam upacara ibadah di kubur tersebut, tapi tidak dilakukan oleh Al-Amirul Mukminin Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, hilang khusyuk, hilang jiwa, hilang falsafah ketuhanan terhadap Allah Azza wa Jal akan memberikan tanda bahawa hati itu hilang kehidupan dan juga pedoman. Maka nasihat tidak akan lagi berpengaruh. Ini poin besar. Kita hujah, malam ni kita hujah. Tak lagi kita punya video ni di bawah tu tuan-tuan, beratus orang komen, macam-macam orang kata, tunggang agama, tunggang ulama Ahlus Sunnah dan sebagainya. Apa pun yang kita hujahkan, akan ada balik orang yang akan counter attack balik untuk membenarkan apa yang kita katakan salah tadi. Walau apapun, Syekh Said Hawa telah menyatakan di sini bahawa sesungguhnya bila seseorang itu telah hilang ilmu khusyuk, hilangnya ilmu penyucian jiwa, hilangnya penyucian jiwa melalui perintah solat yang dia kerjakan, maka dia akan kehilangan kehidupan dan juga pedoman di atas muka bumi Allah. Maka nasihat tidak akan lagi berpengaruh dan keinginan-keinginan akan semakin memburuk dan perkara tersebut akan menguasai diri mereka. Peringkat awal-awal, golongan-golongan yang menjadikan kubur sebagai tempat ibadah hanya sekadar hadir, mungkin ziarah, mungkin mai generasi kedua, mai sikit ada bentuk-bentuk perubahan yang dilakukan. Mai generasi kedua ada pilot sikit, pilot kepuk, naikkan tiang sikit. Mai generasi berikutnya mula buat kubah. Mai generasi yang berikutnya, oh tak elok, buat tambah. Sampai hari ni atok dia punya bunga, dia punya apa, ikat dia punya kerawang dengan letak kapet dah. Dah jadi seperti istana. Kubur dah jadi macam istana. Dan apa yang akan berlaku pada tahun-tahun yang berikutnya selepas kematian kita semua, yang akan ditinggalkan bagi generasi untuk menghidupkan upacara menziarahi kubur dan menjadikan kubur sebagai tempat untuk beribadah, akan semakin memburuk. Keinginan akan semakin memburuk, nafsu akan semakin menguasai dirinya. Bayangkan bagaimana keadaan yang terjadi setelah itu. Adakah manusia akan semakin baik? Adakah manusia akan semakin mengharapkan Allah? Tidak. Hari ini juga kita telah melihat golongan-golongan ini telah meletakkan sandaran-sandaran. Kalau bab sakit dan sekian, kena ziarah kubur ni. Kalau bab sakit macam ni, kena ziarah kubur ni. Kalau ada hajat macam ni, kena ziarah kubur ni. Kalau orang yang nak beranak ke nak apa, kena pergi ziarah kubur ni. Kalau orang yang nikah tak ada anak, kena pergi ziarah kubur ni. Sehingga mereka telah menetapkan khususiat bagi tiap-tiap kubur yang ada di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, dengan tanpa pedoman. Semuanya hanya berdasarkan nafsu dan juga berdasarkan mimpi-mimpi mereka. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, kata Syekh Said Hawa, bayangkan bagaimana keadaan yang akan terjadi setelah itu. Ketika keinginan semakin memburuk telah menguasai diri mereka, nasihat dan peringatan tidak lagi membuahkan hasil. Saat itulah syahwat mendominasi dirinya. Terjadi pasar persaingan untuk merebut pangkat, kekuasaan, harta, berebut followers, berebut apa lagi? Berebut ketenaran dan juga kemasyhuran. Jika perkara tersebut terjadi,
maka dunia ataupun agama tidak akan membaik. Kata Syekh Said Hawa, jika hal itu terjadi maka dunia dan agama tidak akan membaik. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, khusyuk merupakan ilmu. Khusyuk adalah merupakan ilmu yang telah dijelaskan oleh hadis baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang sekali orang yang mengetahui ilmu khusyuk ini. Jika anda telah mendapati dan menemukan orang yang khusyuk di dalam salat, ataupun mengetahui jalan untuk membawa anda kepada kekhusyukan, maka berpegang teguhlah kepadanya, kerana ia benar-benar orang yang berilmu. Inilah tanda ulama akhirat.